Keputusan menggantung atau menamatkan perkhidmatan jurulatih pasukan bola tampar Melaka bawah 14 wanita Saiful Hadi Amar akan diputuskan oleh Persatuan Bola Tampar Malaysia atau MAVA selepas siasatan bersama Kementerian Pendidikan selesai dilakukan. Esko Pembangunan Belia Sukan dan NGO Negeri Melaka, VP Shanmugam berkata, meskipun permohonan maaf dan persefahaman antara jurulatih dan ibu bapa sudah diselesaikan, isu itu memerlukan penelitian yang rapi kerana mendapat perhatian pelbagai pihak. Sebab masa ini kita menunggu arahan ataupun tindakan-tindakan yang bakal diambil oleh Jabatan Pendidikan dan juga Persatuan Bola Tampar Malaysia. Kami di Melaka berpuas hati, tapi walau bagaimanapun kesalahan yang dilakukan memanglah tidak sepatutnya jadi ataupun tidak sepatutnya berlaku. Salah tetap salah. Tindakan kita benarkan ataupun kita pulangkan pada pihak Persatuan Bola Tampar Malaysia.